Oke, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat semester. Hari ini saya nak cakap pasal kos untuk repair perabot. So, lama korang lah kan, Kim. Okey, macam yang korang tahu, kita juga ada menyediakan servis untuk repair perabot-perabot lama yang dah macam dah tak apa nak lawa lah kan, dah tak nampak macam baru lah. Yang dah lama tu, kita pun ada buat servis untuk repair perabot. So, kos dia, okey. Saya bagi tahu kos dia berbeza mengikut tempat korang dan apa yang korang nak repair tu dan dia punya fabric sekali. Okey, contoh korang nak repair sofa. Okey, boleh. Lepas tu korang kena, korang bagi tahu lah korang nak tukarkan dia punya material kain itu, fabric itu nak tukarkan material apa. So, harga lain-lain tau. Untuk polyester lain, untuk fabric bercorak lain, untuk PVC lain, semua lain tu. So, korang kena bagi tahu korang nak yang mana. Okay, contoh korang punya tu macam korang nak buat dua color fabric. Okay. Dia punya body sofa, body sofa korang tu, korang contohlah nak warna hitam. Dia punya yang cushion tu, tempat duduk tu nak warna merah. Boleh? Boleh? Kalau nak harga sama, maksudnya kalau repair untuk keseluruhan sofa, contoh repair untuk keseluruhan sofa RM1,500. Contoh, okay, ni RM1,500. Lepas tu, korang nak dua color. Dia punya body sofa warna hitam, dia punya sponge warna merah. Kalau nak harga dia sama RM1,500, mesti dia punya fabric tu yang sama. Maksudnya, fabric untuk keseluruhan body sofa dan dia punya yang balut dekat sponge dia tu sama, dia punya fabric. Tapi contoh untuk yang body korang buat PVC, yang dia punya dekat sponge tu korang cakap nak pakai fabric bercorak, harga dah lain. Okay, sejak awal-awal harga dah lain, kecuali dia punya tu memang sama. Dia punya body PVC, dia punya dekat sponge tu pun PVC. So itu harga dia sama, RM1,500. Okay, itu contoh, sebagai contoh harga. Dan selalunya kita akan bagi quotation harga sekali kita ambil dan hantar barang korang. Jimat kan? Maksudnya korang tak payah sibuk-sibuk nak kena hantar kat kita orang. Contoh kalau korang tak ada transport yang macam kereta Hilux ke ataupun tak ada lori ke, korang nak kena hire kan, maksudnya korang nak kena sewa, suruh hantar kat kita orang. Tak payah macam tu. Kita orang boleh pergi dekat rumah korang ambil, lepas tu kita orang bawa, kita orang betulkan apa semua, dah siap kita orang hantar, kita orang hantar balik. So ambil dan hantar balik kita orang yang buat. Korang tak payah nak sewa lain lagi, sewa kereta Hilux lain ke, nak sewa lori lain ke, tak payah. Okay, kita orang boleh buat, maksud saya kita orang boleh ambil dan hantar balik.
Okay. Of course, macam tu, macam saya cakap ialah dia punya tu, korang kena cakap nak macam fabric apa. Itu kalau jenis sofa. Contoh, kalau macam kerusi, korang punya kerusi kat ruang tamu tu, kerusi jati. Cakap lah, nak kilatkan ke, nak tukar dia punya cat ke. Cakap. So, kalau kilat sahaja, sekian-sekian harga. Kalau nak kilat dan cat lain, sekian-sekian harga. Okay? So, korang cakap lah korang nak buat macam mana. Okay, macam korang tahu yang kita orang boleh provide kan, tukar dia punya fabric, tukar dia punya sponge yang dah lunyai, yang dah nipis, tukar sponge dia, kita boleh kilatkan dan kita boleh cat yang baru. Cat baru nak keseluruhan boleh, nak dia punya sikit-sikit macam dekat bunga-bunga, dia punya corak-corak tu je korang nak colourkan lain boleh. Boleh faham tak maksud saya? Maksud dia tak ada contoh. Okay, contoh ni kan, korang nak tukar colour. Okay, yang ni korang nak tetap warna dia warna ni, tapi dekat corak-corak dia ni korang nak warnakan warna merah. Contoh warna merah, boleh? Ataupun korang cakap saya nak tukar semua warna merah, ini, semua warna merah, boleh? So nanti kita akan kira quotation harga. Quotation dia sekali dengan korang kena beritahu tempat tinggal korang lah, dekat mana, supaya kita boleh estimate dia punya, kita punya budak-budak workshop boleh estimate harga. Okay, sebab kita nak ambil dan hantar tu pun ialah guna duit minyak juga kan. So nanti budak-budak workshop akan kira. Ya, risau. So cost memang biasanya dia akan sekalikan pengambilan penghantaran plus nak repair barang korang tu, harga dia sekali. Korang tak risau lah nak kena sewa luar untuk angkat korang punya perabot tu kat kita orang. Tak apa. Kita orang boleh ambil dan nak hantar balik. So kalau korang nak macam nak tengok lah gambar yang kita orang dah buat, yang korang pernah repair sebelum ni, tu korang boleh tengok dekat IG dengan Facebook kami di Alice Official, A-L-E-Y-S Alice O-F-F-I-C-I-A-L Official. Okay, Alice Official. Atau korang boleh contact number 0183849304. Saya ulang balik, 0183893004. Okay, so saya rasa sampai sini saja kita borak-borak pasal ni. Kita jumpa lagi pada esok hari jika tak ada apa-apa yang menghalang. Okay, sampai sini saja. Bye.